A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Rashidi bin Abbas, Pengarah Pusat Islam dan Pembangunan Insan UMP, selaku pengkuliah kita pada pagi ini yang penuh barakah. Para urus setia kuliah yang terdiri daripada pimpinan dan ahli rakan siswa Yadim UMP, para mahasiswa dan mahasiswi UMP seterusnya, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi diberikan ruang dan peluang untuk kita masih lagi bernafas pada hari ini, menghirup udara yang segar pada pagi yang penuh barakah ini, dan seharusnya kita gunakan untuk menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Para penonton live FB Pimpin yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah pada pagi yang penuh barakah ini kita akan bersama-sama untuk mendengar sedikit pesanan tausiah ataupun kuliah subuh yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Al-Fadil Dr. Rashidi bin Abbas, Pengarah Pusat Islam dan Pembangunan Insan UMP. Jadi untuk tidak melengahkan masa, saya dengan ini berjemput yang berbahagia Al-Fadil Dr. Rashidi bin Abbas untuk menyampaikan kuliah subuh beliau yang bertajuk Manusia yang Bermanfaat. Dengan segala hormatnya saya mempersilakan Al-Fadil Ustaz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Pertama, terima kasih pengurusi Ustaz Farid yang menjalankan tugas pada pagi ini, ya. Dan mudah-mudahan kita diberkati, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala pada subuh yang hening ini, pada subuh yang penuh barakah ini, ya. Mudah-mudahan kita diberikan lagi ruang dan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meneruskan lagi kehidupan kita, ya. Tidak lupa marilah kita bersama-sama merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan sepenuhnya, ya, dan juga dengan penuh keredaan kita, ya, dengan penuh hati yang sepenuhnya, ya, munajat kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana pada pagi ini Allah masih memberi ruang kepada kita untuk bersama-sama menjalani kehidupan, ya. Kita masih lagi, kata orang tu, bernafas, masih lagi boleh berjalan, ya, boleh bangun daripada tidur pada waktu malam tadi, ya, hinggalah ke saat ini, ya. Dan banyak manfaat yang boleh kita perolehi, ya, daripada apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi sebagaimana yang telah dijelaskan, ya, dalam beberapa hadis yang kita perolehi, maknanya orang yang menunaikan, ya, solat dan isyak secara berjemaah, maknanya dia dapat mengekalkan dalam jemaahnya. Jadi ganjaran pahala yang cukup besar yang diberikan, iaitu seolah-olah kita telah mendirikan, ya, solat sepanjang malam tersebut, ya. Jadi sebagaimana yang disebutkan dalam hadis tu, an Uthman bin Affan, ya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sallal isya wal ghadata fil jamaah fa ka'annama qama al-lail. Jadi ini yang dijanjikan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi bagaimana kita diberikan, ya, kelebihan umat yang terakhir ni, iaitu dengan kita mengekalkan solat secara berjemaah, iaitu solat isyak dan subuh secara berjemaah,
mana seolah-olahnya kita diberikan ganjaran kita solat sepanjang malam ya. Solat sepanjang malam ni mempunyai kata orang tu perlu mujahadah yang tinggi ya untuk kita mengekalkan solat sepanjang malam ya. Mungkin kita tidak berkemampuan ya untuk melaksanakan ya solat sepanjang malam ya, tetapi inilah ganjaran menyamai ya sekiranya kita dapat mengekalkan solat isyak dan solat subuh secara berjemaah ya. Alhamdulillah ya, inilah kelebihan yang diberikan kepada kita, dan selayaknya kita mengucapkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa yang telah diberikan kepada kita ya. Jadi alhamdulillah pada pagi ini sebagaimana telah disebutkan oleh moderator tadi, maknanya kita akan berbincang ya tentang manusia yang memberikan manfaat kepada orang lain ya, sebagaimana yang telah kita dengar dalam beberapa hadis yang disebutkan ya, khairun nas anfa'uhum linnas ya. Mana sebab baik manusia adalah orang yang memberikan manfaat kepada orang lain ya. Walaupun kalau kita sebutkan tadi dalam hadis tadi, maknanya kita dapat meningkatkan ibadah kita melalui solat isyak dan solat subuh secara berjemaah, tetapi dalam konteks kalau kita tidak memberikan manfaat kepada orang lain, maka kita tak dapat kata orang tu tak dapat menggunakan apa yang kelebihan telah Allah berikan kepada kita tadi, sehingga kita dapat memberikan ya kebaikan yang ada pada kita kepada orang lain. Kita dapat salurkan kebaikan kepada Allah berikan pada kita kepada orang lain, dan itu lebih memberikan manfaat yang cukup besar kepada kita. Tetapi kalau kita hanya menggunakan manfaat tersebut untuk diri kita dan kita tidak dapat memberikan manfaat kepada orang lain, dan orang lain tidak merasakan kehadiran kita tadi sebagai sesuatu kelebihan, atau mereka tidak merasa gembira dengan kehadiran kita, jadi ada masalah ya dalam hal tersebut ya. Jadi sebab itulah yang disebutkan tadi, khairun nas anfa'uhum linnas. Maknanya sebaik-baik manusia, sebaik kita ni sebagai seorang penjawat awam, sebagai seorang pelajar, sebagai seorang sesiapa saja yang telah dijanjikan oleh Nabi SAW, kalau kita nak menjadi orang yang terbaik, hendaklah kita memberikan faedah, memberikan manfaat kepada orang lain. Bagaimana dalam konteks kita memberikan manfaat kepada orang lain? Salah satu adalah kalau kita bersama dengan kelompok jemaah menyukai kita dengan kehadiran kita bersama-sama dengan mereka, disebabkan mereka merasakan bahawa kehadiran kita tadi dapat memberikan sesuatu yang berfaedah, sesuatu yang manfaat kepada mereka, dan mereka dapat berkongsi ilmu yang ada pada seseorang tersebut. Jadi itu contoh yang mudah yang mana kita dapat memberikan, kata orang tu, dapat berkongsi bersama-sama. Itu adalah manusia yang bermanfaat, manusia yang dapat memberikan faedah kepada orang lain. Kalau kita ambil contoh yang lain pula, sekiranya kita ni berada dalam jemaah ataupun berada dalam komuniti setempat kita, komuniti setempat kita tidak menyukai kehadiran kita tersebut, dan ini adalah masalah pada kita, menunjukkan bahawa mereka lebih gembira sekiranya kita tidak ada bersama dengan mereka, dan ini menunjukkan kita ni tidak memberikan manfaat, memberikan faedah kepada masyarakat kita, kepada kelompok kita, kepada para jemaah kita. Jadi sebab itulah maknanya dalam konteks ini kita perlu menjadikan diri kita ni dapat memberikan, dapat berkongsi ilmu kita, dapat berkongsi manfaat segala apa benda dan sebagainya dengan masyarakat kita, dengan persekitaran kita, dengan environment kita dan sebagainya. Dan inilah mana kita akan kongsi bersama-sama bagaimana ciri-ciri orang yang dapat memberikan manfaat kepada orang lain. Yang disebutkan tadi, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang baik adalah manusia yang dapat memberikan manfaat kepada orang lain, dapat berkongsi manfaat, dapat berkongsi ilmu yang ada pada diri kita dengan orang lain. Jadi kita akan dapat melihat ataupun kita dapat berkongsi bersama nanti insya-Allah apakah ciri-ciri yang akan saya kongsikan bersama-sama untuk menjadi manusia yang bermanfaat dalam konteks yang umum ya. Dalam konteks kita sebagai seorang penjawat awam, maknanya kita adalah bagaimana kita nak menjadikan kita ni seorang penjawat awam dapat memberikan manfaat kepada orang lain. Dalam konteks kita sebagai seorang pelajar, bagaimana kita nak menjadikan diri kita ni dapat memberikan manfaat dalam konteks kita sebagai seorang pelajar.
Kalau kita sebagai seorang suri rumah, macam mana kita dapat memberikan manfaat juga kepada masyarakat kita dan sebagainya. Okey, pertama saya nak kongsikan tips bagaimana untuk menjadi manusia yang memberikan manfaat kepada orang lain. Iaitu yang pertama adalah kita sentiasa bertaubat ya. Kita sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi untuk menjadi manusia yang unggul, manusia yang bermanfaat dan sebagainya, jadi kita perlu sentiasa bermuhasabah ya diri kita dengan setiap kesalahan, dengan setiap kemungkaran, dengan setiap kemaksiatan yang kita lakukan ya. Jadi sebab itulah sebagai seorang yang memberikan manfaat kepada orang lain, kita sentiasa berwaspada. Kita sentiasa berjaga-jaga ya dalam hal melakukan sesuatu yang di luar daripada syariat Allah Subhanahu Wa Taala, daripada apa yang telah digariskan dalam agama kita. Jadi apa hubungannya dengan orang yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni dengan memberikan manfaat kepada orang lain? Apabila kita menyedari apa tu dosa-dosa kita, kesalahan-kesalahan kita, maka kita akan sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita dapat merasakan itu adalah kesalahan daripada kita, bukan kesalahan daripada orang lain dan sebagainya. Ya, walaupun kesalahan tersebut ya daripada orang lain, tetapi kita sebagai manusia yang mempunyai peribadi yang tinggi dan unggul dan sebagainya, maka kita bermuhasabah mengatakan bahawa itu adalah daripada diri kita sendiri dan kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan seterusnya kita akan dapat bersama dengan komuniti kita, dengan masyarakat kita dengan cara yang baik, dengan cara yang sempurna dan sebagainya ya. Sebab kita tidak akan menyalahkan anggota-anggota yang lain, dan ini sentiasa kata orang dapat menghubungkan silaturahim yang berterusan di antara kita dan juga antara masyarakat kita. Jadi dengan adanya hubungan yang baik tadi, maka akan dapat menimbulkan satu jalinan ukhuwah yang harmoni di antara kita dan masyarakat kita, dan lama-lama dia akan memberikan satu kekuatan ummah kepada kita, dan inilah dapat memberikan manfaat kepada masyarakat kita untuk menjadi lebih baik lagi ya. Jadi sebab itulah ya, kalau kita ni sentiasa merasakan diri kita selalu buat salah, dan itu pun sebenarnya kalau orang yang dikatakan, maknanya kalau kita tidak merasa diri kita ni membuat dosa dan bersalah, itulah dosa kita sebenarnya ya. Maknanya kita tidak terlepas daripada dosa, tidak terlepas daripada kesalahan yang kita lakukan ya. Jadi sebab itulah kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita sentiasa kata berlumba-lumba untuk melakukan kebajikan sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam suratul Ali Imran ayat ke-33 yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum ya. Dan bersegeralah ya kamu kepada mengerjakan amalan yang baik, yakni untuk mendapatkan kampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Al-Quran ataupun rakaman Al-Quran ini telah menyebutkan bahawa untuk menjadi manusia yang baik, manusia dapat memberikan manfaat kepada orang lain, maka wasari'u ila maghfirah, maka kita hendaklah berlumba-lumba untuk mengerjakan amalan yang baik untuk mendapatkan kampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita tidak merasakan diri kita ni salah dan juga membuat kesalahan dan sebagainya, maka akan timbullah satu perasaan yang kita ni megah ataupun ego dan sebagainya. Bila kita ada satu perasaan ego dan megah dengan kedudukan kita, dan kita tak rasa salah dan sebagainya, jadi inilah akan menimbulkan konflik dalam kalangan anggota masyarakat kita dan sebagainya. Jadi lama kelamaan anggota masyarakat tidak akan merasakan kita ni sesuatu yang dapat memberikan manfaat kepada anggota masyarakat, dan lama kelamaan mereka akan menjauh daripada diri kita dan sebagainya. Jadi sebab itulah untuk menghasilkan manusia yang berikan manfaat yang maksimum kepada orang lain, yang pertama adalah kita mesti sentiasa bermuhasabah dengan kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya.
Jadi kita ni sebenarnya sebagai manusia, kadang-kadang kita ada ego kita sendiri, ya. Dan kadang-kadang kita sukar untuk mengakui itu adalah salah kita. Kita sukar untuk mengakui itu adalah kelemahan kita dan sebagainya. Kita sebagai manusia, itulah sebenarnya. Itulah sebenarnya watak kita. Jadi sebab itulah Islam mengajarkan kepada kita agar kita dapat menghilangkan watak yang ego tadi dengan kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita mengucapkan istighfar kepada Allah dan seterusnya kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini sebenarnya satu bila kita dah menyedari itu adalah kesalahan daripada kita, jadi merupakan satu peringkat awal untuk kita bermuhasabah diri kita. Kalau kita tidak menyedari kita ni salah dan sebagainya, kadang-kadang kita lupa itu adalah kesalahan daripada kita, dan kadang-kadang kita sukar untuk kembali kepada fitrahnya untuk kita tadi bersama-sama dengan komuniti kita, dengan masyarakat kita dan sebagainya. Jadi sebab itulah langkah yang pertamanya kita perlu sedarkan diri kita terlebih dahulu bahawa ini adalah kesalahan daripada kita, supaya kita dapat merendahkan diri kita untuk kita menjadikan diri kita orang yang terbaik untuk sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Taala, dan kita kembali kepada masyarakat kita dalam keadaan kita rendah diri dan sebagainya, sehingga kita dapat menimbulkan sesuatu yang baik dalam kalangan masyarakat kita. Dalam Al-Quran juga disebutkan walladzina a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim. Dan juga orang-orang yang apabila melakukan perbuatan keji atau menganiayai diri sendiri, mereka segera ingat kepada Allah lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Jadi inilah yang kita bincangkan tadi. Macam mana langkah yang pertama, kita hendaklah sedarkan diri kita sendiri bahawa itu kesalahan kita. Bila kita melakukan perbuatan keji, wa idza fa'alu fahishah, perbuatan keji, ataupun zalamu anfusahum, kita melakukan menyanyiakan diri kita sendiri, maka kita segera ingat zakarullah, kita ingatlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita segera beristighfar kepada Allah. Tidak ada ruginya kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malah kita mendapat ganjaran pahala yang dijanjikan oleh Allah kalau kita sentiasa beristighfar. Lidah kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab kita nak menjadi manusia yang terbaik, manusia yang terbaik dan dapat memberikan manfaat kepada orang lain. Dan tentulah zikir ataupun tentulah lidah kita dipenuhi dengan zikir kepada Allah Subhanahu Taala. Astaghfirullahaladzim. Dan kita tahu itu adalah kesalahan daripada kita, dan kita tidak selalu menunding jari kepada masyarakat kita. Berlaku sesuatu terus kita menunding jari kepada kelompok masyarakat kita. Itulah begini dan sebagainya. Kenapa berlaku gitu? Dulu tak dengar gitu, tak dengar cakap saya, tak dengar itu dan sebagainya. Jadi peranan kita tadi, kita tak sedar itu merupakan kesalahan juga daripada kita dan sebagainya. Contohnya kita dengar daripada pakar motivasi dan sebagainya, apabila berlaku krisis dalam rumah tangga dan sebagainya, kadang-kadang ada ego daripada ketua keluarga ataupun daripada suami sendiri, contohnya kan, berlaku kepada anak-anak ataupun berlaku kepada pasangannya dan sebagainya kan. Jadi kadang-kadang kita sebagai seorang ketua keluarga, jadi kita mudah untuk menunding jari kepada kesalahan tersebut kepada anak-anak dan juga kepada pasangan kita dan sebagainya. Tapi hakikat yang sebenarnya adalah dia berlaku atas kesalahan puncanya daripada kita sendiri. Jadi sebab itulah sebenarnya tidak rugi untuk kita sentiasa beristighfar, basahi lidah kita dengan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita menyedari bahawa itu adalah kesalahan daripada kita sendiri, sehingga berlakunya perkara tersebut. Lama kelamaan, sebab itulah kita dapat membaiki diri kita, dan seterusnya kita akan dapat memberikan sesuatu yang lebih manfaat kepada masyarakat kita, kepada keluarga kita, kepada negara kita, kepada bangsa kita dan sebagainya. Jadi memang kita katakan bahawa untuk menyedari kesalahan ini memang satu perkara yang sukar. Dan kadang-kadang apa lagi yang sukarnya?
Yang sukar ni adalah kadang-kadang kita sukar lagi untuk meminta maaf ya atas kesalahan kita ya, atas kesalahan kita ataupun atas kesalahan yang telah kita lakukan ya kepada orang lain ya. Jadi sebab itulah dikatakan bahawa kalau kita ni meminta maaf kepada orang lain, ini itu adalah satu perbuatan yang terpuji ya. Bukan senang kita nak meminta maaf ya kepada orang lain dan sebagainya. Dan orang yang menerima juga kadang-kadang satu hal pula ya, dia katakan bahawa sampai matilah aku tak maafkan dia dan sebagainya ya. Jangan begitu ya. Mana apabila ada seseorang tadi datang kepada kita, hadir kepada kita untuk memohon maaf kepada kita, maka itu adalah sesuatu yang langkah yang paling terbaik dah yang dilakukan ya, untuk menjadikan ataupun kekuatan ummah kita ya, harmoni dalam masyarakat kita dan sebagainya. Maka kita melakukan ya, ataupun kita pergi berjumpa dengan rakan kita, kawan kita ya, untuk memohon maaf ya, mohon ampun dan sebagainya lah ya. Sebab itulah maknanya kalau kita kaji lagi kan, kenapa kita sentiasa perlu beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini telah ditunjukkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya beristighfar ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang disebutkan dalam hadis dikatakan ya, wallahi ya, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fi yaumin aktsar min 70 marrah ya. Jadi disebutkan bahawa wallahi, mana demi Allah, maka sesungguhnya aku mohon ampun dan bertaubat kepada Allah Subhanahu taala lebih daripada 70 kali dalam satu hari. Jadi ini apakah menunjukkan bahawa Rasul kita sallallahu alaihi wasallam melakukan perkara-perkara yang maksiat, perkara-perkara yang mungkar pada Allah Subhanahu taala? Tidak ya, tidak. Maknanya seorang nabi adalah maksum ya, daripada melakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan aib ya, kesalahan yang dosa-dosa yang besar dan sebagainya. Tetapi Nabi masih lagi ya beristighfar kepada Allah Subhanahu taala lebih daripada 70 kali ya dalam satu hari. Jadi ini menunjukkan bahawa dalam konteks kita pula, kenapa kita tidak beristighfar kepada Allah Subhanahu taala? Walaupun kita katakan bahawa saya tidak melakukan apa-apa benda pun pada hari ini, dosa tak ada dosa pun hari ini. Tidak begitu sebenarnya ya. Mana kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dosa ni kadang-kadang ada dosa yang kita tahu. Maksudnya kita buat dosa, kita tahu kan. Ada juga dosa yang kita buat, kadang-kadang kita tak perasan, kita tak tahu dan sebagainya ya. Jadi benda inilah banyak sebenarnya. Jadi sebab itulah kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita tahu, mungkin kita tahu, kita berhadapan dengan masyarakat kita konflik dengan masyarakat kita bergaduh dengan masyarakat kita dan sebagainya, maka kita katakan, oh itu baru dosa dan sebagainya. Kadang-kadang ada yang kita tak perasan, ada yang kita tak tahu sebenarnya kita melakukan dosa. Macam tadilah, macam saya katakan tadi bahawa kadang-kadang kita rasa kita tak berdosa hari ni. Itulah sebenarnya dosa kita ya. Itu benda-benda yang tersembunyi ya, benda-benda yang berada dalam hati kita ya. Jadi sebenarnya benda-benda tersebutlah yang dikatakan tadi kita perlu beristighfar lebih. Mana kalau Nabi tadi lebih daripada 70 marrah, lebih daripada 70 kali dalam satu hari beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ni takkanlah ya dengan manusia yang lemah, manusia yang penuh dengan kata pancaroba dan sebagainya, cabaran-cabaran pada hari ini yang banyak mendatangkan sesuatu benda yang tidak baik dalam kehidupan kita dan sebagainya. Dah tentulah lebih banyak lagi perkara-perkara yang melanggar dengan batas-batas syariat yang kita lakukan ya. Jadi kita beristighfarlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala ya. Maknanya kalau kita meletakkan kata orang tu kesalahan tersebut ya, mana kita rasakan diri kita ni sentiasa membuat dosa, membuat salah dan sebagainya, maka inilah akan memberikan satu kekuatan kepada kita untuk sentiasa beristighfar kepada Allah, kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kalau kita rasakan bahawa kita tidak berdosa, pada inilah akan menjadikan kita lebih ego nanti ya, akan menjadi lebih kata orang tu tidak sedar diri ya dengan apa yang kita lakukan. Sebab kita rasakan kita sentiasa buat benda yang betul dan sebagainya. Orang lain saja buat benda yang salah ya. Jadi sebab itulah untuk menjadikan khairun nas anfa'uhum linnas, maka kita perlu kembali kepada asas yang pertama, iaitu kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala,
kemudian barulah kita akan dapat memberikan hasil yang terbaik dalam masyarakat kita. Jadi masyarakat pun suka atau gembira dengan kehadiran kita. Jangan pula ada dah, mana ada dah datang dengan kita. Jadi orang tak selesa dengan kehadiran kita. Jadi saya katakan tadi, bila tak selesa dengan kehadiran kita, maka ada sesuatu lah yang kita buat yang tidak disenangi oleh orang lain. Jadi sebab itulah biarlah kita ni disukai oleh sesiapa saja, di mana saja kita pergi, orang suka dengan kehadiran kita. Itu barulah dapat memberikan manfaat, ataupun barulah dikatakan khairun nas tadi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang dapat memberikan manfaat kepada orang lain, dapat menatijahkan yang baik dalam masyarakat dan sebagainya. Jangan sampai bila kita pergi ke satu kelompok, satu kumpulan dan sebagainya, mereka tidak suka dengan kehadiran kita tersebut. Dan inilah kita perlu kembali kepada Allah, taubat kepada Allah, istighfar kepada Allah. Ya Allah, banyaknya dosa-dosa yang saya lakukan pada hari ini, ya Allah, dan kami kembali kepadamu, ya Allah, terimalah taubat kami, ya Allah, sebab saya nak memberikan kelebihan manfaat kepada orang lain dan sebagainya. Kalau kita sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, tips yang kedua, macam mana untuk kita lebih memberikan manfaat kepada orang lain. Selepas kita bertaubat, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala tadi, maknanya dah tentulah kita akan mengerjakan ibadah kepada Allah. Maknanya kita sentiasa istiqamah dalam melakukan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam mana untuk kita menjadikan ibadah kita ibadah yang terbaik? Dah tentulah yang pertama tadi, kita perlu bertaubat kepada Allah. Kalau kita tak bertaubat kepada Allah, hati kita menjadi gelap dan sebagainya, maka kita sukar untuk melakukan ibadah. Tidak ada rasanya halawatul iman ataupun kemanisan iman untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itulah ada proses tazkiyatun nafs, iaitu kita menyucikan atau kita sucikan jiwa kita, supaya kita dapat mengawal nafsu kita, nafsu amarah kita, dan juga nafsu-nafsu yang lain, agar kita dapat mengabdikan diri kita dengan baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memandangkan, kata orang tu, tujuan kita dijadikan oleh Allah tu, dalam surah Az-Zariyat dikatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maksudnya aku tidak jadikan manusia dan jin adalah semata-mata untuk ibadah kepadaku. Jadi kita nampak tujuan kita dilahirkan juga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itulah kalau kita istiqamah dengan ibadah kita, dengan gerak-geri ataupun dengan tidak tanduk dalam ibadah kita bawa keluar, insya-Allah kita akan dapat memberikan manfaat yang besar kepada masyarakat kita, kepada keluarga kita, kepada negara kita dan sebagainya. Contoh, apa dia dalam pergerakan solat, pergerakan solat, ataupun perkataan yang kita baca dalam solat, dan terlulah bacaan-bacaan yang dibenarkan. Mana kalau bacaan tidak dibenarkan, mana tidak sahlah solat kita. Bacaan Al-Quran contohnya, mana kita baca Al-Quran ataupun Al-Fatihah, kita baca benda-benda yang baik. Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim contohnya kan. Mana kita baca benda-benda yang baik, kita baca Al-Quran dalam solat kita. Jadi benda inilah juga yang kita bawa keluar bersama dengan masyarakat kita. Jadi bila kita bersama dengan masyarakat kita, jangan kita keluarkan perkataan-perkataan yang tidak baik. Jadi kalau kita keluarkan perkataan yang tidak baik, inilah yang dikatakan kita tak memberikan manfaat kepada orang lain. Lama-lama orang akan benci akan kehadiran kita. Jadi sebab itulah kalau kita istiqamah dalam ibadah kita tadi, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Maknanya sesungguhnya solat yang benar, solat yang kita kerjakan dengan cara yang betul, dengan cara yang baik dan sebagainya, terutamanya kita dapat terjemahkan melalui perkataan kita, perbuatan kita, tingkah laku kita dan sebagainya, maka insya-Allah dia akan dapat memberikan manfaat yang penuh kepada komuniti kita, kepada masyarakat kita, kepada negara kita dan sebagainya. Sebagaimana yang telah saya nyatakan tadi, yang pertama contohnya dari segi mulut kita. Dari segi lisan kita ni walaupun tak bertulang, tetapi dia sangat memberikan kesan yang besar dalam masyarakat kita. Sekiranya kalau kita tidak menjaga betul-betul lisan kita, jadi sebab itulah sebelum kita berkata-kata, hendaklah kita
berfikir terlebih dahulu, sebab dia dapat memberikan kata tu kesan yang sangat mendalam kepada masyarakat kita dan sebagainya. Apatah lagi kita mengeluarkan perkataan-perkataan yang tidak baik, perkataan yang keji, ya, perkataan yang sekarang ni kita katakan dalam masyarakat kita, perkataan yang tak baik dia dengar lah, ya, tak baik dia dengar. Apalagi kalau perkataan tersebut dikeluarkan oleh orang-orang yang ternama, yang terkenal dengan ilmu dia, ataupun pemimpin-pemimpin juga begitu kan. Jadi ini dapat memberikan kesan yang tidak baik kepada generasi kita, ya. Jadi sebab itulah kalau kita sentiasa istiqamah dalam kita ni melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita dapat memberikan manfaat yang besar kepada masyarakat kita. Jadi sebab itulah dalam konteks yang kedua ni, selepas kita bertaubat tadi, hendaklah kita, maknanya kita akan dapat merasakan kemanisan dalam kita beribadah tersebut, ya. Jadi sentiasalah kita melakukan ibadah tersebut, ya. Itu yang pertama dari segi mulut contohnya kan. Dari segi mata kita, dari segi telinga kita, dan sebagainya, dari segi kaki, tubuh badan kita, ya. Mana kita sembahyang, semua ini kita jaga, betul tak? Ya? Mana kita jaga agar tidak batal solat kita, ya, dengan apa yang kita lakukan, perkara-perkara yang boleh membatalkan solat. Jadi begitu juga bila kita tadi keluar dengan masyarakat kita, maka kita jagalah semua ni, ya. Kita jagalah semua sekali tingkah laku kita, perbuatan kita dan sebagainya, ya. Jadi itulah saya katakan tadi, kalau kita sebagai seorang pemimpin, macam mana pula, ya, kalau kita tadi membuat sesuatu yang tak baik, melangkah ke tempat-tempat yang tidak baik dan sebagainya. Jadi perlu dilihat terlebih dahulu solat yang kita buat tadi sebenarnya. Ada sesuatu yang tidak kena dengan solat kita. Walaupun kita solat tetapi masih lagi melakukan perbuatan yang keji, perbuatan yang mungkar, perbuatan yang fahsyak, dan sebagainya. Mesti ada sesuatu yang tidak kena dengan solat kita. Jadi sebab itulah, ya, marilah saya juga berpesan pada diri saya sendiri, bahawa marilah kita tingkatkan, ya, kita punya kualiti solat kita tadi, agar kita dapat menterjemahkan apa yang kita solat tadi di luar solat, iaitu bersama dengan masyarakat kita. Semoga kita dapat memberikan manfaat yang sepenuhnya atau faedah yang sepenuhnya kepada masyarakat kita, ya. Jadi dalam suratul An'am juga disebutkan, ya, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin, ya. Jadi katakanlah sesungguhnya solatku, ya, ibadahku, hidupku dan matiku hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala, ya, yang melihara dan mentadbir sekalian alam, ya. Maknanya ibadahku, qul inna salati, maknanya solatku ni hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadah aku hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga hidupku wa mahyaya, hidupku, ya, maknanya Allah berikan kehidupan kepada kita ni, kita gunakanlah kehidupan kita untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga matiku adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah kalau kita himpunkan tadi, maknanya segala perbuatan kita tadi hanya untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itulah maknanya medium untuk kita bersama dengan masyarakat tadi merupakan sebagai platform nanti untuk bertemu dengan Allah dengan dalam keadaan yang baik. Sebab kita dah berjanji dah, ya Allah, maknanya ibadahku ini, solatku ini, matiku ini, hidupku ini hanya untukmu, ya Allah. Jadi sebab itulah maknanya dalam kita dalam meningkatkan kualiti ibadah kita untuk memberikan manfaat kepada masyarakat, kepada orang lain, maka hendaklah kita konsisten, ya, dalam melakukan, ya, ibadah, terutamanya ibadah yang khususiah, ya, maknanya ibadah solatnya, hajinya, zakatnya dan sebagainya lah. Maknanya saya tak sentuh yang lain tu, maknanya saya sentuh saja dari segi ibadah solat, ya. Ibadah haji juga begitu, ibadah zakat juga begitu, ya. Jadi kita berbahas ataupun kita berkongsi dari segi ibadah yang ibadah solat saja, ya, sebab ibadah solat ni memberikan impak yang besar, ya, kepada kehidupan masyarakat kita, sama ada kita ni dapat memberikan orang yang dapat memberikan manfaat yang lebih kepada orang lain ataupun hanya untuk diri kita sendiri, ya. Jadi kalau hanya untuk diri kita sendiri, maknanya kita beribadah dan sebagainya, maknanya untuk diri kita sendiri, dan kita tak memberikan kepada orang lain, maknanya tidak mendatangkan hasil juga, ya. Jadi sebab itulah dengan kita beribadah kita, dengan ibadah tadi, maknanya kita dapat melahirkan satu tindak tanduk yang dapat memberikan impak kepada masyarakat, ya. Jadi sebab itulah ini yang dikatakan kita perlu istiqamah dalam kita
melakukan ibadah ya untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kemudian seterusnya apa lagi? Mana dah kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita dah tazkiyatun nafs, mana kita dah bersihkan diri kita, jiwa kita, maka kita pun melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila dah ibadah pada Allah, dah dapat dah dia punya halawatul ibadah dia, halawatul iman, jadi kemanisan beriman, kemanisan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita memuji Allah. Mana kita selalu sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala ya. Kita dapat masyarakat yang baik, kita dapat jiran yang baik, maka kita pujilah Allah Subhanahu wa taala dengan perkataan kita alhamdulillah ya. Mana untuk membuktikan kesyukuran kita ya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kurnia ataupun nikmat yang dianugerahkan kepada kita ya. Jadi sebab itulah hendaklah kita terus menerus ya, dalam waktu kita senang ke, dalam waktu kita susah, dalam waktu kita sibuk ataupun dalam waktu kita lapang, maka hendaklah kita sentiasa bersyukur pada Allah dan mengucapkan tahmid kita, memuji Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi dalam hadis Muslim disebutkan bahawa sungguh menghairankan orang yang beriman itu sekiranya dia perintah sesuatu perkara untuk dikerjakan, semua baginya adalah baik dan tidak ada seorang pun yang demikian lakunya melainkan bagi orang yang beriman. Sekiranya dianugerahi kesenangan, mereka bersyukur dan menjadi kebaikan baginya, dan sekiranya ditimpa kesusahan, dia bersabar, itu juga menjadi kebaikan baginya. Jadi kita nampak orang yang sentiasa memuji Allah, orang yang baik dan sebagainya, maka walaupun dalam keadaan yang senang yang hadir dalam dirinya, maka dia juga akan mengucapkan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila datang sesuatu yang tidak baik dalam kehidupannya, maka dia akan bersabar kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi inilah ciri orang yang memuji Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi kita dapat lihat ya, walaupun dalam kehidupan kita kadang-kadang ada pasang surut dia ya, terutamanya kita dengan komuniti kita, dengan masyarakat kita dan sebagainya ya. Jadi kadang-kadang ada masanya kita baik ya, ada masanya kita timbul konflik lah dalam masyarakat kita dan sebagainya. Jadi inilah ya yang perlu kita bermuhasabah ya sebagai anggota masyarakat tadi. Maka hendaklah kita mengambil satu jalan ya, macam mana untuk kita menyelesaikan masalah yang berlaku. Contohnya sekarang kita dapat lihat ya macam mana kekuatan umat Islam dalam negara kita, contohnya kan masih lagi berlaku konflik di antara umat Islam tersebut ya. Ada yang sampai maknanya betul-betul pergaduhan ataupun perselisihan yang menjauhkan kita ya daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu yang kita minta jauh ya. Mana kita ni sebenarnya sepatutnya dengan perbezaan pandangan bukan menjauhkan diri kita daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala ya, tapi sebenarnya mengundang rahmat Allah dengan perbezaan pandangan dan sebagainya. Tapi ini apa yang berlakunya, apa yang sedihnya kita adalah perbezaan pandangan tadi telah menghasilkan sesuatu yang tidak baik dalam kehidupan bermasyarakat kita, terutamanya kita dalam keadaan orang Islam tadi. Sepatutnya kita innamal mu'minuna ikhwah, mana kita sebagai seorang muslim ni, sebagai seorang mukmin ni, mana kita adalah saudara di antara satu dengan yang lain, yang sentiasa kita sokong menyokong ya, bantu membantu dan sebagainya. Jadi bila kita berlaku konflik di antara kita orang Islam tadi, maka musuh-musuh Islam pun bertepuk tangan, dan inilah peluang kepada mereka ya untuk melemahkan ataupun memasang strategi mereka lah untuk melemahkan kita sebagai orang Islam ni tadi ya. Jadi sebab itulah ya, mana kalau kita betul-betul manusia yang dapat memberikan faedah manfaat kepada orang lain, maka kita menjadi orang tengah ya, orang tengah untuk mendamaikan saudara kita. Barulah kita dapat menjadi manusia yang baik ya. Basahlah lidah kita ya dengan zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi sebagaimana juga disebutkan bahawa dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita ni ya, dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita, dengan masyarakat yang baik ya, dengan jiran tetangga yang baik, maka hendaklah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi sebagaimana yang disebutkan dalam suratul Ibrahim ayat 7 yang disebutkan ya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid ya. Dan sesungguhnya jika kamu bersyukur ya, nescaya aku akan tambahkan lagi nikmat kamu, dan sesungguhnya jika kamu kufur ingkar, sesungguhnya azabku adalah amat pedih ya. Jadi sebab itulah ya, mana kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang telah Allah kurniakan kepada kita ya. Sebab ini bukan
mudah perkara tersebut kita perolehi, kita perlu melakukan sesuatu ataupun berusaha untuk melakukan sesuatu yang dapat menghasilkan natijah yang baik. Jadi sebab itulah kita sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya kalau kita bersyukur tadi, la in syakartum la azidanakum, maknanya Allah akan memberikan tambahan lagi ya, nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita ya. Jadi sebab itulah mana dalam konteks masyarakat kita, maka kita perlu mencari solusi untuk menjadikan kita ni dapat memberikan manfaat yang penuh kepada masyarakat ya. Jangan kita biarkan ataupun jangan kita tambahkan lagi konflik dalam masyarakat kita dan sebagainya. Ada seorang yang baik untuk datang membantu kita dan sebagainya, contohnya kan. Mana kita cari jalan penengah macam mana untuk kita memberikan manfaat, untuk memberikan manfaat kepada masyarakat orang Islam itu sendiri. Jangan kita tambahkan lagi, jangan kita curah minyak lagi dalam api tersebut sehingga marak lagi api tersebut ya. Jadi kalau begitu berlakunya, maka kita dapat memberikan satu manfaat kepada masyarakat dan sebagainya ya. Kemudian apa lagi yang disebutkan adalah selepas kita dah bertahmid ataupun kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni, jadi tips yang keempat adalah bagaimana untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Kita mengembara. Mengembara dalam konteks macam mana? Mengembara mencari ilmu. Mengembara mencari ilmu ya, bukan mengembara dalam konteks yang lain ya. Jadi sebab itulah juga sebenarnya mengembara ni dia banyak memberikan manfaat kepada kita ya. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatul ladzi, contohnya kan, dan seterusnya ya. Jadi apakah kamu tidak melihat ya kesan-kesan ataupun kamu keluar, contohnya ya, keluar mengembara untuk melihat ya, dengan melihat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala ya. Jadi nak mengembara pun boleh, sebenarnya dapat memberikan satu kesan yang baik kepada kita, ilmu kepada kita. Tapi dalam konteks yang kita bincangkan ini adalah mengembara untuk mencari ilmu ya. Mana kalau kita daripada daerah yang lain, daripada negeri yang lain, maka kita pergi ke Pahang ni, kita pergi ke UMP, belajar di UMP, maka kita dapat lihat ini adalah satu pengembaraan ilmu. Maknanya kalau kita meninggal pun dalam kita menuntut ilmu ya. Dalam kita menuntut ilmu. Tapi sekarang ini tidak berada di kampus lah ya, disebabkan situasi yang tidak mengizinkan ya. Maka kita berada di rumah masing-masing dan kita mendengarkan ilmu secara dalam talian saja ya. Tak apa. Jadi maksudnya di sini ialah kita mengembara untuk mencari ilmu. Apa sebabnya? Apa tujuannya? Tujuan kita mencari ilmu ni, dengan ilmu kita ada tadi, inilah kita nak memberikan manfaat kepada orang lain ya. Di samping maknanya kita dapat mencari ilmu di MP, kemudian kita dapat meneliti ataupun kita dapat mungkin kita katakan mungkin tak banyaklah perbezaan kita di Malaysia ni antara negeri kan, walaupun tak dapat banyak perbezaan tapi ada perbezaan dia kan. Jadi kalau orang negeri lain datang ke Pahang contohnya, maka dia dapat belajar sesuatu lah daripada tempat dia belajar tersebut ya. Jadi kalau perbezaan yang ketara, mungkin kalau kita kata untuk belajar di luar negara, maka kita akan dapat lihatlah macam mana perbezaan budayaan, kesungguhan untuk mencari ilmu dan sebagainya. Jadi semua benda tersebut dapat memberikan ibrah, periktibaran kepada kita lah untuk menjadi orang yang lebih baik, lebih manfaat dan sebagainya. Kita ada kepakaran dalam bidang nanoteknologi contohnya. Jadi kita memberikan kepakaran kita, berkongsi bersama dengan masyarakat kita untuk membangunkan masyarakat Islam terutamanya ya, negara Islam terutamanya. Kemudian kita ada kepakaran dalam business model contohnya kan. Jadi kita pun dapat memberikan manfaat kepada masyarakat kita macam mana untuk membangunkan kekuatan ummah kita melalui bisnes dan sebagainya lah ya. Dan akhirnya kalau kita ada kekuatan dari segi ni tadi, dari segi financial kita, dari segi kewangan kita, maka kita juga dapat memberikan faedah yang besar kepada orang lain. Jadi kita dapat lihat macam mana dengan ada modal yang besar ni, mana dapat memberikan manfaat lah ya, dapat manfaat kepada orang lain sekarang ni kan. Dapat beri manfaat pada orang sana, dapat beri manfaat pada orang sini dan sebagainya, dapat tolong orang susah ya, dapat tolong orang yang miskin dan sebagainya. Jadi itu yang kita nak tadi ya. Okey, sebagaimana yang disebutkan dalam surah Al-Baqarah ya,
yang dikatakan, saya baca terjemahan ini saja ya. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi, dan pada pertukaran malam dan siang, dan pada kapal-kapal yang berlayar di laut dengan membawa benda-benda yang bermanfaat kepada manusia, demikian juga pada air hujan yang Allah turunkan dari langit, lalu Allah hidupkan dengannya tumbuh-tumbuhan di bumi sesudah matinya, serta dia biarkan padanya dari berbagai-bagai jenis binatang. Demikian juga pada peredaran angin dan awan yang tunduk kepada kuasa Allah terdapat apung di antara langit dan bumi. Sesungguhnya pada semua itu ada tanda-tanda orang yang membuktikan keesaan Allah, kekuasaannya, kebijaksanaannya dan keluasan rahmatnya bagi kaum yang mahu menggunakan akal fikirannya. Jadi sebab itulah, maknanya dengan akal fikiran kita ada tadi, maka kita akan dapat menggunakan akal kita secara rasional, dengan kita melihat kita mengembara dengan kita melihat keesaan Allah, dengan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu dengan ayat-ayat yang manzurah tadi atau makruah tadi, maknanya kita dapat lihat itu adalah keagungan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita dapat berkongsi manfaat tersebut dengan masyarakat kita dan sebagainya. Jadi kita dapat lihatlah sekarang ni jadi banyak pakar-pakar dah kita ada di Malaysia ni. Jadi kita gunakanlah kepakaran tersebut kepada masyarakat kita untuk membangunkan masyarakat kita supaya lebih menjadi yang lebih memberikan manfaat kepada orang lain. Dan apabila kita telah turunkan ilmu kita, maka seseorang tadi juga akan dapat mengambil manfaat kepada ilmu yang kita curahkan, dan dia akan curahkan juga kepada anak murid dia dan sebagainya. Dan jadi sebab itulah dalam hadis dia katakan bahawa maknanya yang dapat menolong kita dari alam kubur itu adalah ilmu yang memberikan manfaat ataupun secara berterusan yang dapat dimanfaatkan oleh orang lain Jadi dalam konteks kita mencari ilmu ni, pertama saya nak jelaskan adalah kita ni perlu adab adab mencari ilmu mencari ilmu. Cari ilmu juga, kita ada guru kita, kita ada guru kita, kita ada cikgu kita ada itu ini dan sebagainya lah. Jadi kita menjadi begini disebabkan siapa? Disebabkan guru kita Bukan kita jadi begini, jadi magic terus jadi begini dengan kedudukan kita begini dan sebagainya. Tidak. Jadi kita perlu menjalani bahawa ini adalah hasil daripada kita belajar dengan guru yang muktabar Jadi sebab itulah untuk mendapatkan ilmu, kita perlu mendapatkan ilmu yang barakah daripada guru kita dan sebagainya. Jadi sebab itulah kita tunjukkan adab yang baik dengan guru-guru ataupun dengan yang berkaitan dengan guru kita Jadi jangan pernah kita mengeluarkan perkataan-perkataan yang tidak baik kepada guru kita dan sebagainya. Sebab kadang-kadang ilmu kita tidak memberikan barakah dengan ilmu yang kita dapat. Betul kita dapat sijil, kita dapat diploma, kita dapat degree, kita dapat master, dapat PhD dan sebagainya. Tetapi bagaimana ilmu tersebut tidak memberikan manfaat kepada kita, kadang-kadang ilmu tersebut tak dapat menjadi benteng kepada kita untuk melakukan sesuatu yang tidak baik. Saya terlibat dengan rasuah, terlibat dengan judi, terlibat ini dan sebagainya. Jadi kadang-kadang ilmu tersebut yang kita perolehi dulu, kita tidak berkat. Kadang-kadang kita tidak ada adab dengan kita punya guru kita. Tak ada adab untuk mendapatkan ilmu dan sebagainya. Kita tengoklah ulama'-ulama' yang terdahulu, Imam Syafi'i, untuk mendapatkan ilmu daripada gurunya. Jadi nak buka lembaran kitab pun berhati-hati dan sebagainya sampai hingga ke tahap itu Jadi sebab itulah maknanya walaupun dalam kita mencari ilmu tadi secara dalam talian ke dan sebagainya, dan kita perlu hormat kepada ilmu tersebut, perlu hormat kepada guru kita yang telah menyampaikan ilmu tersebut Jadi sebab itulah yang saya katakan tadi bahawa bagaimana ilmu tadi bermanfaat, sebab kita dapat, contohnya saya dapat daripada guru saya guru saya mengatakan begitu tentang ilmu Al-Quran contohnya, begitu kan. Ada dia punya sanad dia contohnya. Saya dapatkan daripada guru saya begitu. Jadi saya pun akan menyampaikan kepada pelajar saya begitu disebabkan saya dapat daripada guru saya begitu. Jadi bila pelajar saya dapat daripada saya begitu ilmunya, maka dia juga akan menyampaikan kepada pelajar-pelajarnya. Jadi dia sentiasa berantaian. Rantaianlah benda tersebut Jadi sebab itulah bila rantaian tadi sesuatu benda yang bermanfaat, maka dia dah boleh memberikan manfaat kepada masyarakat. Khairun nas, itu dikatakan sebaik-baik manusia, kita yang dapat berkongsi ilmu kita tadi, kepakaran kita, kemahiran kita dengan manusia yang lain. Jangan kita ni kedekut jangan kita tengah jering dengan ilmu kita ada, tak nak memberikan manfaat kepada
kepada orang lain, tak nak membantu masyarakat kita, tak nak membantu keluarga kita dan sebagainya. Sebab kita katakan bahawa ini adalah ilmu yang special untuk saya, tak boleh berkongsi dengan orang lain. Tidak begitu sebenarnya, ya. Jadi ilmu Allah tu adalah luas, maka dengan kita berkongsi dengan orang lain, Allah akan membukakan lagi pintu rezeki kita, ya. Sebab kita dah berkongsi ilmu tersebut dengan orang lain. Apa lagilah kalau ilmu tersebut adalah ilmu yang wajib untuk kita sampaikan, ya. Sampaikan kepada masyarakat kita. Jangan kita sembunyi, ya. Kalau perkara-perkara yang berbentuk fardu ain, yang mana yang perlu untuk kita sampaikan, berkongsi dengan orang lain, maka kita perlu berkongsi dengan orang lain yang perlu, wajib untuk disampaikan, ya. Jadi oleh kerana itulah, mana kita sebagai penuntut ilmu, maka hendaklah kita sentiasa beradab, ya, dalam mencari ilmu tersebut, ya. Dalam suratul An'am disebutkan, ya, qul siru fil ardi summa yanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya. Mengembaralah kamu di muka bumi, kemudian perhatikanlah, ya, bagaimana akibat buruk yang menimpa orang-orang yang mendustakan rasul-rasul ataupun yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Taala, ya. Mengembaralah kamu, tidak ada masalah, ya, untuk mencari ilmu. Ke mana saja, kalau ada peluang, ke mana saja kamu pergi belajar dan sebagainya, tidak ada masalah. Sebab dengan kita mengembara tersebut, kita akan dapat melihat sesuatu, kita dapat belajar sesuatu yang tidak ada di dalam kelas secara formal, ya. Mana kita dapat pelajaran tersebut secara informal di luar kelas, ya, dengan masyarakat dan sebagainya, kan. Dengan itu, maka kita dapat balik ke Malaysia, kita dapat berkongsi dengan masyarakat kita. Ini dia katakan, ini dapat memberikan manfaat kepada masyarakat, ya. Kemudian apa lagi dalam hadis dia katakan, melancong umatku ialah berjihad pada jalan Allah. Melancong, ya. Melancong dalam kata melancong yang patuh syariat lah, ya. Yang patuh syariat merupakan satu berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi sebab itulah ini juga, ya, dapat memberikan sesuatu yang cukup cukup baik ataupun cukup sempurna lah, ya, mana kalau kita dapat kongsi ilmu dengan kita, ya. Jadi kelebihan seseorang tersebut dia berbeza antara satu dengan yang lain, ya. Jadi kalau kita ada ilmu teknologi, ya, kalau kita ada ilmu mekanikal, maka kita kongsilah dengan orang lain, dengan ilmu yang kita ada tersebut. Kalau kita ada ilmu elektrikal, kita kongsilah ilmu tersebut dengan orang lain. Kalau kita pakar dalam Al-Quran, maka kita kongsilah ilmu tersebut dalam Al-Quran. Kalau kita pakar dalam faraid, maka kita kongsilah, ya, ilmu dengan kawan kita dan sebagainya, ya. Jadi inilah yang disebutkan sebagai kita ni adalah manusia yang khairun nas anfa'uhum linnas, ya. Okey, sedikit lagi saya akan teruskan lagi, iaitu yang keempat, ya, ciri yang keempat. Selepas kita dah mencari ilmu, siapa lagi? Orang-orang yang rukuk, ya, orang yang rukuk dan juga orang yang sujud, ya. Orang rukuk dan sujud inilah orang yang sentiasa menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Ini ada kaitannya dengan yang kita bincangkan tadi, yang solat secara umum, ya. Jadi bila kita rukuk dan sujud ni menunjukkan orang yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah. Jadi bila kita taat tadi, kita menjadi orang yang baik, ya, orang yang baiklah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga dapat memberikan manfaat kepada masyarakat kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, yang disebutkan dalam surah Ar-Rum, ya. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus solah wa la takunu minal musyrikin. Dan kerjakanlah solat, ya, dengan betul dan sempurna, dan janganlah kamu menjadi daripada mana-mana orang yang musyrik, ya. Jadi untuk menjadi orang yang rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ayat-ayat yang perlu kita baca, ya, agar kita dapat menjadi sesuatu yang manusia yang taat kepada Allah. Bila manusia yang taat kepada Allah, rukuk dan sujud dan sentiasa pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan menjadi manusia yang baik. Dan bila menjadi manusia yang baik, dan kita dapat berkongsi kebaikan kita dengan orang lain, ya, dengan orang lain. Dan kita dapat menjadi khairun nas anfa'uhum linnas, ya. Pada orang sentiasa rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kita dapat memberikan
kata tu sesuatu yang baik, dan kita dapat mencegah daripada satu benda yang mungkar, ya. Yang mungkar. Sebab solat saya katakan tadi, dia mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar, ya. Okey, untuk tips yang seterusnya untuk menjadi manusia yang baik, yang memberikan manfaat kepada orang lain, iaitu dapat memberikan perkara, menyuruh perkara yang baik dan mencegah perkara yang mungkar. Ini juga salah satu tipsnya. Bila kita dah sujud rukuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala tadi, dan tentulah kita akan menjadi manusia yang baik. Bila manusia yang baik tadi, dan tentulah kita ada prinsip kita, iaitu kita mesti menyeru pada sesuatu yang makruf dan kita mencegah sesuatu perkara yang mungkar, ya. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di antara kamu satu puak yang menyeru berdakwah, iaitu kepada kebajikan, dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik serta melarang daripada segala perkara yang mungkar, ya. Dan mereka yang bersifat demikian adalah orang-orang yang berjaya. Jadi kita dapat lihat bagaimana kita punya pembentukan masyarakat kita orang Islam ni jadi cukup sempurna sebenarnya, ya. Sempurna macam mana? Sebab ada satu kelompok yang akan menyuruh kepada perkara yang baik, dan ada satu kelompok lagi untuk mencegah perkara yang mungkar. Jadi barulah kita dapat seimbang benda tersebut. Jadi kalau ada hanya menyuruh kepada yang baik tanpa ada langkah pencegahan, maka kita tidak ada balance di antara atau perimbangan di antara baik dan buruk tersebut, ya. Jadi sebab itulah ada yang mencegah dan ada yang menyuruh kepada kebaikan tersebut, ya. Jadi menyuruh kepada kebaikan ni dia banyak cara dia. Jadi kalau kita sebagai orang yang rukuk dan sujud kepada Allah SWT tadi, mana kita dalam konteks kita nak menyuruh orang lain, mana dengan kita sentiasa istiqamah untuk datang ke masjid ataupun datang ke surau tadi, dengan kita azan juga merupakan salah satu suruhan, ya, iaitu menyuruh kepada perkara-perkara yang baik, ya. Ataupun dengan kita tadi, dengan kita mengeluarkan komunikasi kita dengan komunikasi yang baik, maka itu juga disebut sebagai sesuatu yang baik yang dapat memberikan manfaat kepada orang lain, ya. Dan ada satu puak lagi, iaitu dia mesti mencegah perkara-perkara yang tidak baik berlaku dalam masyarakat. Tak boleh kita biarkan sahaja, tak boleh kita biarkan saja benda tersebut berlaku. Contohnya mungkin perkara-perkara maksiat yang berlaku dalam masyarakat kita, maka kita perlulah bersama-sama dengan agensi yang berautoriti untuk kita mencegah perkara tersebut. Sebab bila kita ada tadi konsep amal makruf dan nahi mungkar, maka kita disebut sebagai orang yang muflihun, iaitu orang yang berjaya dan dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berjaya tadi maksud dia apa? Berjaya tadi maksud adalah kita dapat memberikan manfaat yang maksimum kepada masyarakat kita. Jadi kita nampak contohnya kita bersama dengan ataupun hadir dengan masyarakat, bersama dengan masyarakat, jadi kita nampak itu adalah tokoh yang manusia yang baik contohnya, kan. Jadi kita ni kenal dengan tokoh yang baik. Jangan terkenal dengan tokoh yang tidak baik, tokoh penipu dan sebagainya, kan. Jangan begitu, sebab orang benci semua, orang benci perkara-perkara yang tidak baik, apalagi ditipu, macam mana sekarang ni heboh dalam negara kita, scammer dan sebagainya, kan. Kita tak nak jadi tokoh scammer, kita tak nak jadi tokoh yang menipu orang lain, menipu dengan kesusahan orang lain dan sebagainya. Jadi kita senang dengan kesusahan orang lain, dan kita makan pun makan benda-benda yang haram, benda-benda yang tidak baik dan sebagainya. Jadi sebab itulah ada puak-puak yang akan mencegah kemungkaran ini berlaku. Jangan berlaku lagi scammer, jangan berlaku lagi perkara-perkara yang boleh merosakkan hubungan seseorang dengan seseorang yang lain disebabkan perbuatan yang tidak baik tadi, iaitu penipuan. Jadi sebab tu siapa yang perlu mencegah ni semua? Ini adalah agensi-agensi yang berautoriti. Jadi sebab itulah diadakan nahi mungkar tadi, perkara-perkara yang dapat
dapat mencegah daripada perkara yang mungkar tersebut ya. Jadi sebab itulah bila ada amar ma'ruf nahi mungkar tadi, maka kita dapat membentuk satu komuniti yang baik dalam Islam tersebut atau komuniti masyarakat Islam yang terbaik sebab ada amar ma'ruf dan nahi mungkar ya. Dalam hadis riwayat Muslim dia sebutkan juga ya, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi ya, fa illam yastati' fa bi lisanihi wa illam yastati' fa bi qalbihi wa zalika adhafu iman ya. Jadi siapa yang melihat pada kemungkaran yang berlaku, maka hendaklah dia mencegah dengan tangannya, iaitu dengan kekuasaan yang ada pada diri dia ya. Siapa yang ada, mungkin polis yang ada kekuasaan dia, apa tu setempat lah ya, PBT setempat dan sebagainya. Kalau dia ada kuasa, maka hendaklah dia mencegah daripada suatu benda tersebut daripada berlaku, supaya orang ni, kita masyarakat Islam, kita dah kesedaran kita yang tinggi terhadap pengamalan keagamaan tersebut. Jadi kita mengharapkan agensi tadi ataupun badan berkuasa tadi untuk mencegah kemungkaran berlaku. Jadi buatlah kerja tersebut supaya kita tadi disenangi oleh orang lain, dan juga kita tadi dapat memberikan maksimum dia punya faedah dia kepada masyarakat yang lain dan sebagainya. Kalau tak mampu dengan lisan bagi kita sebut dengan lisan tadi, mana kita dilahirkan ataupun kita tadi sebagai duta untuk menyatakan sesuatu yang baik dan mencegah pada sesuatu yang tidak baik. Kalau tak dapat juga, mana dengan hati je lah mana itu adalah adhafu iman mana itulah sebagai selemah-lemah iman lah selemah-lemah. Tapi at least ada juga perasaan yang kita membenci perkara tersebut berlaku dalam masyarakat kita dan sebagainya kan. Jadi maknanya di sini ialah kita ada menjadi ejen kepada amar ma'ruf dan nahi mungkar untuk menjadi manusia yang memberikan manfaat kepada orang lain dan sebagainya. Okey, satu lagi saya kongsikan sebelum saya menutup kuliah subuh pada hari ini, iaitu orang yang sentiasa memelihara batas-batas ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Menjaga batas ni ialah, kita tahu dalam surah At-Talaq ada dinyatakan wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsah la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'dahu dhalika amra. Dan itulah aturan-aturan hukum Allah, maka janganlah kamu melanggarnya, dan sesiapa yang melanggar aturan hukum Allah, maka sungguhnya ia telah berlaku zalim pada dirinya. Patulah hukum-hukum itu kerana engkau tidak mengetahui, boleh jadi Allah akan mengadakan sesudah itu satu perkara yang lain wa tilka hududullah. Kalau kita lihat tu had macam kita ada had dia, jangan kita langgar dia punya had dia tadi. Jadi kalau orang yang baik ni tadi, dia tak akan langgar dia punya had dia. Apa had dia? Had contohnya, maknanya jangan mencuri tadi kan. Itu adalah had dia. Maknanya kalau kita lebih tadi mencuri tadi, maka kita langgar dia punya had dia. Jadi perlu kita jaga dia punya batas-batas had suatu benda yang sama ada yang disuruh ataupun yang ini bahasa yang dilarang lah yang dilarang tadi. Maknanya had yang keluar daripada had tersebut Jadi kalau kita biasanya kita dengar ni, had ni hudud lah kita dengar kan, perkara-perkara hudud perkara-perkara yang melibatkan jenayah contohnya kan, melibatkan dengan zina, arak dan sebagainya. Jadi benda-benda tersebut adalah dia punya had dia, tak bolehlah keluar pada had tersebut. Jadi Allah dah tentukan itu adalah had dia. Jadi untuk menghindar perkara zina berlaku, maka Allah memberikan jalan keluar dia, iaitu dengan kita berkahwin secara sah dan sebagainya kan. Itu merupakan satu jalan macam mana supaya kita tidak melanggar dia punya batas-batas tadi. Maknanya kita berada dalam lingkungan yang diberkati ataupun dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala lagi kan. Jadi sebab itulah bila kita dapat menjaga had-had ni tadi, kita dapat memberikan manfaat, faedah kepada masyarakat kita dengan lebih baik, dengan terbaik dan sebagainya lah Jadi kita tahulah bila kita bersama dengan masyarakat contohnya, ini hadnya tak boleh contohnya kan. Had ni sampai sini saja, maknanya tak boleh bercakap dengan cara yang tidak baik contohnya kan, dengan cara yang kasar, dengan kita menipu orang lain dan sebagainya. Dia tak adalah had dia kan. Jadi bila kita sentiasa membatasi diri kita tadi dengan perkara-perkara yang sebegitu yang kita tetapkan dalam diri kita, maka kita dapatlah menjaga hubungan kita yang harmoni dengan masyarakat kita. Bila kita menjaga hubungan harmoni dengan masyarakat kita, maka kita akan dapat melahirkan masyarakat yang baik.
masyarakat yang baik, maka masyarakat yang dapat bersatu padu, yang dapat memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi hanya bagilah mana kita bersama-sama dapat menghasilkan khairun nas anfa'uhum linnas, iaitu manusia yang baik yang dapat memberikan dapat memberikan kebaikan kepada orang lain, dapat memberikan manfaat yang lebih kepada orang lain. Pada kita gunakanlah dengan ilmu yang kita ada tadi untuk melahirkan masyarakat yang dapat berguna ilmu tersebut dan dapat menjaga batas-batasnya, dapat menjadi orang yang lebih tunduk kepada Allah SWT dengan solat tadi kan contohnya. Dengan ilmu tadi maka kita dapat jadi orang yang taat kepada Allah, tunduk kepada Allah, dan juga orang kita ada ilmu tadi maka kita dapat menjaga batas-batas syariat yang Allah telah tetapkan kepada kita. Jadi itulah sebenarnya dia punya tips yang bagaimana untuk menjadi orang yang ataupun melahirkan manusia yang baik dapat memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi sebab itulah ilmu tadi dalam kedudukan yang tertinggi untuk kita gali, untuk kita cari terlebih dahulu, kemudian baru dapat melahirkan manusia yang tunduk kepada Allah SWT. Bila tunduk kepada Allah SWT, kita dapat melahirkan bersama dengan masyarakat yang baik, yang dapat kata orang tu dapat memberikan faedah yang terbaiklah kepada masyarakat, negara, bangsa dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan dengan perkongsian khairun nas anfa'uhum linnas tadi, maka kita dapat mengambil dia punya pengajaran dia untuk melahirkan masyarakat yang baik, maka mesti kita bina terlebih dahulu individu yang baik, individu yang kukuh untuk menjadikan masyarakat yang baik. Mana kita perlu kukuhkan peribadi individu terlebih dahulu, baru kita dapat berkongsi dengan orang lain. Jangan kita ada peribadi yang baik dan unggul tetapi kita tidak dapat menghasilkan manfaat pada orang lain, juga tidak baik, tidak sempurna. Jadi sebab itulah mana kita menjadi pribadi yang kukuh, yang unggul, dan kita kongsi dengan orang lain. Kita ada ilmu yang baik, yang banyak dan sebagainya, maka kita berkongsi dengan orang lain. Jadi mudah-mudahan masyarakat dapat berkongsi ilmu dengan kita dan mereka dapat menggunakan dia punya ilmu dia dan sampaikan juga kepada masyarakat yang lain. Jadi mudah-mudahan Allah merahmati kita semua, memberkati kita semua dengan pertemuan kita pada pagi ini dalam kuliah subuh yang dapat saya kongsi bersama-sama. Mudah-mudahan kita dapat manfaat yang baiklah bersama untuk kita kongsi. Wallahu alam. Saya kembalikan semula kepada pengurusi Ustaz Farid. Alhamdulillah, jazakallah khairan jazak diucapkan kepada Al-Fadil Ustaz Dr. Rashidi bin Abbas atas segala penyampaian dan ilmu yang diberikan pada pagi ini. Semoga ia menjadi satu motivasi dan juga pembangkit semangat supaya kita terus berusaha dalam meningkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya menjadi manusia yang bermanfaat kepada keluarga, agama, bangsa dan juga negara, insya-Allah. Jadi sebelum saya menutup menangguhkan sesi kuliah subuh kita pada pagi ini, para penonton semua dijemput untuk like dan juga share Facebook Pusat Islam dan Pembangunan Insan. Di situ ada pelbagai maklumat berkenaan dengan program-program yang kita akan anjurkan, juga maklumat berkenaan dengan program Karnival Mahbar Masjid masih lagi sedang berlangsung. Dan insyaAllah akan bersambung pada hari Isnin nanti dengan program-program yang lebih menarik, insyaAllah. Jadi apa yang baik itu adalah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan apa yang tidak baik atau apa yang buruk itu adalah datang daripada kelemahan saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Jadi kita tangguhkan kuliah subuh kita pada pagi ini dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.